Alah, kenapa muka merah-merah ni? Lapar. Lapar. Nak makan apa? Cendol. Nak makan cendol. Nak kita beli cendol. Nak lagi. Tak cukup lagi. Nak lagi. Nak lagi. Nak ambil lagi. Nak lagi. Ambil lagi. Nak lagi. Nak lagi. Cukup? Tak cukup? Tak. Yang ni cukup. Cukup jangan macam-macam Okey. Alah, kenapa muka merah-merah ni? Lapar. Lapar, nak makan apa? Cendol. Nak makan cendol. Nak kita beli cendol. Nak lagi. Tak cukup lagi, nak lagi. Nak.